Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka ayat 116 hingga ayat 122 dari surah An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Ayat 116. Sesungguhnya Allah tidaklah akan mengampuni kerana mempersekutukan Dia, dan akan diampuninya selain dari itu bagi barang siapa yang Dia kehendaki. Dan barang siapa yang mempersekutukan yang lain dengan Allah, maka sesungguhnya dia telah sesat, suatu kesesatan yang jauh. Yad'una min dunihi illa inathan wa yad'una illa syaitanan marida. Ayat 117. Tidak ada yang mereka seru selain dari Dia, melainkan perempuan-perempuan, dan tidaklah mereka seru melainkan syaitan yang derhaka. La'anahullah wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Ayat 118. Allah telah mengutuknya, dan Dia berkata, sesungguhnya akan aku tarik dari hamba-hamba engkau itu suatu bahagian yang tertentu. وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ وَمَن يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِّن دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُّبِينًا. Ayat 119. Dan sesungguhnya mereka akan aku sesatkan, dan sungguh akan aku janjikan kepada mereka angan-angan, dan sungguh aku hendak memerintah mereka, biar mereka belah telinga binatang-binatang ternak, dan sungguh akan aku perintah mereka sampai mereka merubah perbuatan Allah. Dan barang siapa mengambil syaitan menjadi pelindung selain dari Allah, sesungguhnya rugilah dia, rugi yang senyata-nyata sekali. يَعِدُهُمْ وَيُمَنِّيهِمْ وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا
Ayat 120. Dia, iaitu syaitan, akan memberi janji mereka dan akan memenuhi mereka dengan angan-angan. Dan tidak ada yang dijanjikan syaitan kepada mereka itu selain tipu belaka. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. Ayat 121. Mereka itu, tempat kembali mereka ialah Jahanam, dan tidaklah akan mereka dapati tempat mengelak dari sana. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. Ayat 122. Dan orang-orang yang beriman dan beramal yang soleh akan kami masukkan mereka ke dalam syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Kekal mereka di dalamnya selama-lamanya. Janji Allah yang benar, dan siapakah lagi selain dari Allah yang lebih benar perkataannya. Puncak segala dosa. Sesungguhnya Allah tidaklah akan mengampuni kerana mempersekutukan Dia, dan akan diampuninya selain dari itu bagi barang siapa yang Dia kehendaki. Pangkal ayat 116. Dahulu pada ayat 48 surah ini juga, sabda Tuhan yang serupa ini telah tersebut juga, bahawa segala dosa dapat diampuni Tuhan bagi siapa yang Tuhan kehendaki. Tapi dosa mempersekutukan yang lain dengan Dia tidaklah dapat Tuhan mengampuni. Cuma ujungnya yang berlain. Ujung ayat 48 mengatakan bahawa orang yang mempersekutukan yang lain dengan Allah adalah mengarang-arang dosa dengan dusta atau mengadakan hal yang tidak-tidak. Dan ujung ayat ini mengatakan bahawa orang yang mempersekutukan Tuhan dengan orang lain, dengan yang lain, sesatlah dia, sesat yang amat jauh. Setengah ahli tafsir menyatakan pendapat bahawa ayat 116 adalah untuk memperkuatkan ayat 48. Setengah ahli tafsir lagi berpendapat bahawa ayat 116 ini masih ada sangkut pautnya dengan keterangan Tumah yang memfitnah Yahudi itu. Sebagai orang yang telah mengaku diri beragama Islam masih saja memfitnah orang yang tidak bersalah, kalau dihalusi dengan saksama adalah musyrik juga, sebab dia telah memperturutkan perdayaan syaitan dan meninggalkan budi pekerti yang diperintahkan Allah. Dia telah mempersekutukan syaitan dengan Tuhan Allah. Baca kembali ayat 48 dan gabungan dengan ayat-ayat yang sebelum dan sesudahnya. Nescaya kelihatan bahawa ayat 48 adalah teguran kepada ahli kitab, baik Yahudi ataupun Nasrani. Mereka mempersekutukan yang lain dengan Tuhan adalah kerana mengarang-arang dusta, mengkhayalkan yang tidak-tidak. Sebab itu mereka berbuat dosa besar, melantur keluar dari ajaran agama mereka yang sejati dan asli. Maka orang yang mengakui telah Islam pun bisa pula jadi musyrik, mempersekutukan yang lain dengan Tuhan kerana berhawa nafsunya.
Di ayat 48 jelas kemurkaan Tuhan kerana mengarang-ngarang yang bukan berasal dari ajaran agama. Inilah yang dimaksud dalam ujung surah Al-Fatihah, iaitu Al-Maghdubi alaihim. Sekarang ayat 116 menerangkan orang musyrik yang tersesat atau dalalan ba'idan, sesat yang jauh sekali, yang disebut di akhir surah Al-Fatihah ad-dalin. Penafsiran yang kedua ini iaitu mengenai orang yang telah mengakui Islam padahal terperosok pada syirik sebagai terjadi pada si Tumah yang tadinya telah mengakui Islam, dapat lebih dikuatkan lagi oleh suatu riwayat Ibnu Abbas yang menerangkan sebab turun ayat 16 ini menurut yang dirawikan oleh As-Salabi yang kelak akan kita salinkan. Di sini Tuhan menjelaskan kepada manusia bahawa Tuhan tidak dapat memberi ampun kepada seseorang pun yang mempersekutukannya yang lain dengan dia, bahawa dia dapat mengampuni dosa yang lain selain syirik. Kalau kita selidiki lebih mendalam dengan memakai ilmu jiwa, siksaan Tuhan atau suatu dosa adalah akibat yang wajar dari dosa itu sendiri. Dia adalah bekas dari sifat buruk yang ada dalam diri. Pada badan kita sendiri, dapatlah kita ambil perumpamaan. Kita dapat ditimpa oleh suatu penyakit yang datang dari luar. Kita bisa luka kerana pisau. Kita bisa mendapat eczema, iaitu kudis atau kadai. Apabila ditukas dengan obat yang telah ditentukan doktor, insya-Allah kita bisa lekas sembuh. Tapi kalau penyakit itu terletak dalam jantung atau paru-paru atau telah menjala dalam pembuluh darah, kerana penyakit itu telah berurat berakar umbi di dalam, payahlah menyembuhkannya, sebab orang itu telah berdiri di pintu maut. Tauhid, mengesahkan Tuhan, adalah kepercayaan yang membuat kekuatan dan keteguhan bagi rohani kita. Kalau dimisalkan kepada badan kita, tauhid itu adalah laksana kesihatan dan kekuatan badan. Cukup kalori, vitamin dan sebagainya. Badan yang seperti ini, meskipun kadang-kadang diserang penyakit, namun penyakit itu dapat dikalahkan oleh kekuatan badan itu. Dapat ditangkisnya sehingga penyakit itu sendiri yang kalah dan terusir. Maka roh menjadi kuat kerana pegangan tauhid. Udara dalam diri menjadi seimbang. Iman dan perangai-perangai utama yang timbul kerana tidak tahu atau lupa lalu taubat dengan segera. Tetapi betapapun kuat badan, kalau penyakit itu menyerang jantung, tidaklah dapat badan menangkis. Demikian jugalah halnya dengan penyakit syirik menyerang jiwa. Syirik adalah kerusakan jiwa dan kerendahan diri dan kesesatan akal. Betapapun syirik itu diimbangi dengan perbuatan baik, tidaklah perbuatan baik itu kuat menangkis serangan syirik yang telah merosak seluruh jiwa. Tauhid membawa jiwa itu mi'raj ke sisi Tuhan, terlepas dari tetek bengek alam yang sama belaka asalnya dengan kita. Tidak ada alam yang memberi bekas. Roh yang ditimpa atau diserang oleh penyakit syirik terhalang mi'raj ke sisi Tuhan. Dia terikat oleh titik bengek benda. Duniawi. Orang bertauhid merasakan dirinya sebagai hamba dari Tuhannya. Seorang hamba menyatakan taat dan setia kepada Tuhan yang menguasai dirinya. Mungkin sekali-kali dia terlanjur berbuat salah, tetapi tidak ada niatnya hendak lari dari Tuhan yang menguasainya. Adapun orang yang musyrik, cintanya terbagi, taat setia terpecah. Dia mengakui ada lagi penghulu lain yang menguasai dirinya, padahal yang membelinya hanya yang satu itu jua, dan menguasainya tidak bersyarikat. Penghulu
yang menguasainya itu bisa memaafkan kalau dia bersalah, tapi tidak akan dimaafkan kalau dikatakan bahawa orang lain ada pula yang menguasainya. Sebab itu datanglah sambungan penegasan dari Tuhan. Dan barang siapa yang mempersekutukan yang lain dengan Allah, maka sesungguhnya dia telah sesat. Sesuatu sesatan yang jauh, kesesatan yang jauh. Ujung ayat 116. Sesat yang amat jauh. Keterangan ayat ini akan lebih tepat kalau kita berfikir dari segi logika dan ilmu ukur. Garis lurus ialah jarak yang paling dekat di antara dua titik. Adapun garis paralel selama-lamanya tidak akan bertemu. Diri yang akan melalui jalan itu hanya satu. Bagaimana jadinya? Apakah jiwa dibelah dua atau dipecah jadi banyak, atau pindah dari jalan lurus pada jalan bersilang siur, laksana orang sesat di hutan belantara, jadi kebingungan kerana tidak tahu jalan. Sebab itu maka ketika menafsirkan ayat yang serupa dahulu, iaitu ayat 48, telah diterangkan bahawa satu dosa besar tidaklah mungkin diperbuat melainkan setelah orang menjadi musyrik. Syirik adalah pintu dari segala dosa, sebab diri telah tersesat jauh daripada garis yang ditentukan Tuhan. Menurut riwayat yang dirawikan oleh As-Salabi yang diterimanya daripada Ibnu Abbas, sebab turunnya ayat ini adalah demikian. Pada suatu hari datanglah seorang tua kepada Rasulullah SAW, lalu berkata kepada beliau, "Saya adalah seorang tua yang telah terbenam dalam dosa, tetapi tidaklah pernah saya mempersekutukan yang lain dengan Allah sejak saya mengenal Allah dan sejak saya beriman kepadanya, dan tidaklah pernah saya mencari tempat berlindung selain daripada Dia, dan tidaklah pernah saya terjerumus ke dalam satu maksiat dengan sengaja melanggar, dan tidaklah pernah sekejap mata pun saya lupa bahawa saya dapat melarikan diri dari kemurkaan Tuhan, dan saya menyesal atas kesalahan saya, dan saya bertawad. Ya Rasulullah, bagaimana kiranya pandangan Allah terhadap diriku?" Tiba-tiba sedang Rasulullah mendengar keluhan orang tua itu, ayat ini pun turunlah. Keluhan orang tua itu kepada Rasulullah yang menyebabkan turunnya ayat, agar dengan giat dan sedar kita mendekati Allah dengan memupuk tauhid dan menjauhi syirik. Sebab keluhan ini pun ada pada kita. Tidaklah ada yang mereka seru selain dari Dia, melainkan perempuan-perempuan. Pangkal ayat 117. Menyeru adalah arti yang lain dari berdoa. Berdoa artinya menyembah dan memuja atau memohon pertolongan. Maka kaum musyrikin itu telah menyeru dan berdoa kepada berhala-berhala itu, yang menurut kepercayaan mereka bahawa semua berhala itu adalah perempuan. Dalam surah 43 Az-Zukhruf ada dijelaskan bahawa kaum musyrikin di Makkah khususnya dan di seluruh tanah Arab umumnya mengatakan atau mempercayai bahawa malaikat-malaikat Allah itu adalah perempuan-perempuan belaka. Menurut riwayat Ibn Jar dari Ad-Dakha, malaikat-malaikat yang mereka katakan perempuan itu mereka ambil menjadi tuhan-tuhan atau dewa-dewa. Mereka gambarkan dan pahatkan atau lukiskan seperti anak gadis, lalu mereka sembah. Berhala-berhala mereka yang masyhur iaitu Lata, Uzza dan Mana, semuanya mereka anggap perempuan, dan semuanya mereka anggap sebagai anak perempuan Allah. Dan ada pula di antara mereka yang berkepercayaan bahawa pada tiap-tiap berhala itu ada penghuninya, iaitu jin betina. Sebab itu dia sakti atau angker, membuat barang siapa yang melintasi dia akan kena tulah. Bila kita sambungkan gambaran kepercayaan ini dengan ayat yang sebelumnya, bahawa seorang yang musyrik itu adalah sesat yang amat jauh sekali, bertemulah kita dengan kenyataan bahawa pokok asli jiwa manusia yang dinamai fitrah adalah percaya bahawa yang Maha Kuasa itu hanya Esa atau satu. Mempersekutukan adalah
kesesatan sehingga membuat kacau fikiran sendiri. Di ayat-ayat yang lain kita mendapat keterangan bahawa orang Arab di zaman jahiliah itu tidak senang dapat anak perempuan dan hanya suka dapat anak lelaki. Sampai ada yang menguburkan anak perempuannya hidup-hidup. Mengapa demikian sesat fikiran mereka sehingga buat Allah yang Maha Kuasa mereka bangsakan anak perempuan dan mereka hanya suka anak laki-laki saja. Kita pun mengenal kepercayaan yang karut ini pada kaum penyembah berhala yang lain. Di samping dewa-dewa, mereka pun percaya adanya dewa-dewa. Mereka menamai bumi ini Ibu Pertiwi. Dan mereka menurut kepercayaan jahiliah di Indonesia bahawasanya padi yang menjadi makanan pokok kita berasal daripada dewi yang bernama Sang Hangsri. Dia pun perempuan. Orang Hindu memuja satu dewi yang diberi nama Dewi Kali. Susunya menjadi petanda dan lambang kesuburan. Maka segala kepercayaan yang karut dan tersesat ini telah diberi ketegasan oleh Tuhan pada lanjutan ayat. Dan tidaklah mereka seru melainkan syaitan yang durhaka. Ujung ayat 117. Segala kepercayaan yang karut itu tidak ada dasarnya. Tadi telah dikatakan bahawasanya pegangan yang benar hanyalah satu, iaitu Tauhid. Tuhan Allah hanya satu, tidak beranak dan tidak diperanakkan, tidak beranak laki-laki ataupun perempuan. Kalau dicari-cari menurut akal yang sihat, tidaklah akan bertemu satu kekuasaan pun selain kekuasaan Allah. Penyembahan dan punjaan kepada yang lain tidak bukan hanyalah petunjuk syaitan. Sebab syaitan itulah yang telah mempengaruhi perasaan si penyembah itu sehingga dia kian lama kian hanyut ke dalam kesesatan, mendustai fitrahnya sendiri. Allah telah mengutuknya. Pangkal ayat 118. Syaitan telah dikutuk Tuhan sejak dia memperdayakan Adam dan Hawa di dalam syurga dengan pujuk rayunya sehingga memakan buah yang terlarang. Dan dia telah berkata, sesungguhnya aku tarik dari hamba-hamba engkau itu suatu bahagian yang tertentu. Ujung ayat 118. Artinya syaitan telah menyatakan tekad di hadapan Tuhan bahawa dia selalu akan menggunakan kesempatan menyesat hamba-hamba Allah menurut pembahagiannya yang tertentu. Akan diperdayakannya menurut kadar ukuran masing-masing. Kalau orangnya besar pula perdayaan yang akan dicubakan. Kalau kecil pula. Sampai Nabi sendiri pun dicubanya juga memperdayakan sampai Adam terlanjur melanggar larangan. Sampai Nabi Yunus merajuk halaman sebab seruannya tidak diikuti. Sampai Nabi Ibrahim diganggunya ketika akan melaksanakan mimpinya menyembelih anak. Sehingga beliau lempari si iblis itu di padang Mina. Sampai Nabi Muhammad SAW sendiri mengakui di hadapan isterinya Aisyah bahawa beliau pun dicuba juga mendekati oleh syaitan. Tetapi kekuatan jiwa Nabi-Nabi itu menyebabkan perdayaan syaitan tidak mampan. Kalau demikian percubaannya kepada Nabi-Nabi, betapa lagi kepada makhluk Allah yang lain. Dan sesungguhnya mereka akan aku sesatkan. Pangkal ayat 119. Dan sesungguhnya mereka akan aku sesatkan. Pangkal ayat 119. Sehingga mereka terperosok menyembah berhala dan menyembah syaitan sendiri. Aku hendak membelokkan mereka dari jalan yang benar sehingga tersesat jauh sekali. Dan sungguh akan aku janjikan kepada mereka angan-angan sehingga hidup mereka dipenuhi oleh harapan-harapan kosong dan cita yang tak dapat dicapai. Diperdayakan supaya berjudi kerana harapan akan menang, rupanya kalah. Diperdayakan meminum minuman keras penghilang susah
padahal susah bertambah lantaran minum. Pemuda-pemudi diperdayakan menuruti hawa nafsu, kemudian jatuh ke dalam kecelakaan atau berangan-angan menggantung asap pada perkara yang tidak dapat dicapai sehingga usia habis dalam bermenung. Ada dua kata terpakai tentang ini. Pertama, amani. Kedua, amal. Amani artinya serba bagai angan-angan. Amal artinya cita. Atau cita adalah bersangkut dengan hal yang bisa dicapai asal diusahakan. Tetapi amani atau angan-angan ialah menginginkan hal yang sukar dicapai dan tidak ada jalannya, seumpama orang tua yang masih mengangankan menjadi muda. Angan-angan yang tak dapat dicapai ialah modal orang yang telah jatuh pilit atau bankrupt. Dengan angan-angan itu, mereka menghabiskan waktu sebagai orang yang memberhentikan kegiatan akal dengan minuman keras. Dan sungguh, aku hendak memerintah mereka sehingga kemerdekaan pribadi mereka tak ada lagi, dikutak-katikkan oleh syaitan dan tunduk padanya dengan tidak dapat mengangkat muka lagi. Biar mereka belah telinga binatang-binatang ternak. Kelak dalam tafsir dari ayat 103 surah 5 Al-Ma'idah akan kita uraikan insya-Allah betapa perbuatan orang jahiliah terhadap binatang ternak. Ada yang mereka dinamai Bahirah, dan ada pula Saibah, dan ada Wasilah, dan ada Ham. Bahirah mereka namakan kepada unta yang telah beranak sampai 4 kali. Maka anak kelima mereka belah di telinganya. Dia tidak boleh ditunggangi, dibebani dan tak boleh lagi disembelih. Syaitan mengkhayalkan dalam fikiran mereka bahawa unta begitu telah sakit atau bintang suci, telah sakti ataupun bintang suci. Bekas jahiliah ini masih bertemu di zaman kita. Seumpamanya ikan-ikan di sungai jernih, bukit tinggi atau di pelepuh. Ikan itu dilarang memancing dan mengairnya atau menubahnya. Kata mereka, ikan-ikan itu telah sakti. Yang di sungai jernih iaitu sungai Janniyah. Ikan itu dipelihara dalam kolam besar di hadapan masjid. Dikhayalkan oleh syaitan bahawa ikan itu berasal dari anak perempuan yang lulus terbenam di kolam itu. Di zaman Jepang, ikan-ikan itu habis musnah, didinamitkan oleh sardadu Jepang. Maka dongeng-dongeng karut itu adalah dari khayal syaitan. Kadang-kadang yang jadi syaitan itu ialah manusia yang jadi dukun penjaga tempat itu, atau juru-juru kunci yang mendongeng tentang kekeramatan wali-wali yang berkubur di tempat mereka kawal. Menurut satu hadis Bukhari dan Muslim dan Imam Ahmad dari Abu Hurairah bahawa Rasulullah SAW mengatakan bahawa beliau Amir bin Amir Al-Khuzai menarik rantai pengikutnya di neraka, sebab dia itulah yang mula membawa karut Saibah dan Bahirah itu. Menurut hadis At-Tabarani dari Ibnu Abbas bahawa yang mula menukar agama Nabi Ibrahim ialah Amir bin Luwasi bin Kummah bin Kunduf, nenek moyang kaum Khuza'ah. Orang-orang begini pun semacam syaitan juga. Dan sungguh akan aku perintah mereka sampai mereka merubah perbuatan Allah. Tentang merubah perbuatan Allah ini terdapat dua macam penafsiran. Pertama, oleh kerana perdayaan syaitan juga orang merubah perbuatan Allah, iaitu agama Allah yang suci murni. Tafsiran ini daripada Ibnu Abbas, iaitu bahawasanya jiwa murni asli manusia dinamai fitrah. Maka jiwa asli itu sesuai dengan agama Hanif, ajaran Nabi Ibrahim yang suci murni pula, iaitu percaya pada Allah yang Maha Esa, yang tidak berserikat dengan yang lain, sebagaimana tersebut dalam surah 30 Ar-Rum ayat 30. Dalam ayat itu manusia disuruh
Mengangkat mukanya artinya merenungkan dengan penuh perhatian hakikat agama Hanif ataupun Islam. Bahawa agama Hanif itu adalah hakikat fitrah manusia. Sebab itu dapatlah dikatakan bahawa manusia itu lahir dalam fitrah. Dalam sebuah hadis yang sahih yang dirawikan oleh Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah, Nabi SAW ada bersabda, Bismillahirrahmanirrahim. Tiap-tiap anak yang lahir adalah dilahirkan dalam keadaan fitrah. Maka kedua ayah bundanya lah yang menyahudikannya atau menasranikannya atau memajusikannya. Sebagaimana binatang-binatang juga lahir dalam keadaan lengkap. Cubalah perhatikan, adakah kamu lihat binatang lahir dalam keadaan copot hidungnya? Dan dari sebuah hadis yang dirawikan oleh Muslim daripada Iyad bin Hammar, berkata dia, Bismillahirrahmanirrahim. Berkata Rasulullah SAW bahawa Tuhan telah bersabda, sesungguhnya telah aku jadikan hamba-hambaku dalam keadaan hanif belaka. Tetapi kemudian datanglah syaitan-syaitan. Maka syaitan-syaitan itulah yang memasukkan mereka dari agama asli mereka, dan diharamkan oleh syaitan-syaitan itu apa yang aku halalkan bagi mereka. Penafsiran yang pertama ini menjelaskan bahawa wilayah perdayaan yang dimaksudkan oleh syaitan itu luas sekali. Dia juga berusaha membelokkan manusia sehingga terlepas dari garis fitrah asli kejadiannya, supaya menjadi musyrik, memuja hantu dan syaitan, memuja benda, memuja batu dan keris dan tempat-tempat yang disaktikan. Sehingga kerana perdayaan syaitan itu, banyak orang yang masih mengakui dirinya hamba Allah tetapi tidak lagi menyesuaikan fitrahnya dengan agama Islamnya. Tidak perintah Tuhan lagi yang mereka ikut, melainkan perintah syaitan. Pemujaan kepada kubur yang menyerupai, menghormati berhala itu pun termasuk dalam ini. Pada pentafsiran yang kedua, merubah perbuatan Allah menurut penafsiran Ibn Abbas juga yang dirawikan oleh Abdul bin Hunayf, ialah mengebiri binatang, atau menafsirkan demikian menurut satu riwayat dari Imam Ahmad bahawa Rasulullah SAW melarang mengebiri kuda, kenderaan dan binatang lain. Dan menurut riwayat At-Tabrani pada Abdullah bin Mas'ud, Nabi melarang mengebirikan sesama anak Adam. Menurut sebuah hadis pula yang dirawikan oleh Imam Ahmad dari Abu Hurairah, Nabi SAW melarang wasam. Wasam ialah kulit tembus-tembus dengan jarum halus lalu diberi warna biru atau merah, diberi kembang-kembang atau gambar-gambar lain yang biasa dinamai orang itu tata atau cacah. Tersebut dalam sebuah hadis yang dirawikan oleh Bukhari dari Abdullah bin Mas'ud berkata, Bismillahirrahmanirrahim. Allah mengutuk perempuan-perempuan yang mentatu dirinya dan orang yang mentatukannya, dan perempuan yang mencabuti dan orang-orang yang mencabutkannya, dan orang-orang yang membuat giginya jadi jarang, iaitu yang merubah perbuatan Allah. Kemudian Ibnu Mas'ud berkata, bagaimana aku tidak akan mengutuk orang yang tidak telah dikutuk oleh Rasulullah SAW, padahal dia ada tersebut dalam kitab Allah. Yang beliau maksud ialah sabda Allah, apa yang dibawakan oleh Rasul hendaklah kamu ambil dan kerjakan, dan apa yang beliau larang hendaklah kamu hentikan. Dengan segala keterangan ini, nyatalah bahawa ajaran Nabi kita melarang mengebiri binatang, apatah lagi mengebiri sesama manusia. Dan Allah melarang kita mencoreng-moring muka atau mencacah kulit dengan berbagai warna dan ukiran, sebagaimana yang kita lihat pada kebiasaan anak-anak kapal atau juga orang Kristian yang mencacah dirinya menggambarkan Nabi Isa di atas kayu palang. Dan orang nakal mengukirkan gambar perempuan telanjang di dadanya. Semuanya ini dilarang Tuhan sebab merubah apa yang dijadikan Tuhan dan tidak ada maksud yang baik. Demikian juga
memepat gigi sebagaimana kebiasaan jahiliah di tanah Batak Karo 2 generasi yang telah lalu. Gigi anak perempuan dipepat sehingga habis kerana pemandangan mata orang di masa itu ialah yang bagus, atau mencabuti rambut di muka perempuan misalnya supaya kelihatan keningnya lebih luas, atau sebagaimana kebiasaan orang perempuan Cina di zaman lampau, telapak kaki perempuan dibalut ketat supaya kelihatan kecil, munggil, sehingga terhalanglah mereka berjalan melangkah kakinya. Tentu boleh juga pertimbangan kita untuk menjadi masalah ijtihadiah tentang memperbaiki muka yang buruk, hidung yang terlalu bengkok dipermancung, kerana maksudnya bukan merubah perbuatan Tuhan semata-mata merubah. Sebab penyelidikan moden tentang ilmu jiwa orang jahat, terdapat bahawa muka orang yang terlalu buruk menyebabkan jiwa orang itu buruk juga. Tetapi sudah terang bahawa mengebiri ialah memotong alat kelamin laki-laki atau memotong pelirnya sehingga dia tidak dapat lagi melakukan tugasnya sebagai laki-laki, dilarang keras oleh agama, atau sebagai dilakukan oleh pemilik satu sektor agama di Rusia. Orang perempuan membedah dan menghilangkan susunya kerana pengaruh ketaatan agama. Itu pun semuanya perdayaan syaitan kepada manusia untuk menyesatkannya dari jalan yang dikehendaki Tuhan. Tentu saudara akan bertanya, mengapa kami lihat di Mekah dan di Madinah sendiri yang dikhususkan menjaga Kaabah dan makam Rasulullah SAW ialah orang yang hitam yang dikebiri? Kalau itu dilarang agama, mengapa terdapat di Mekah dan Madinah sendiri? Kita jawab, meskipun terdapat di Mekah dan Madinah, tidaklah dia merubah larangan yang tegas dari Nabi. Jelaslah bahawa para penjaga itu telah jadi korban penganiayaan. Ini adalah tradisi, bukan agama. Dalam kalangan masyarakat Islam pada mulanya tidak ada adat buruk dan kejam ini. Ini adalah menjara dari tradisi istana Byzantium di zaman Kaisar-Kaisar kerajaan Byzantium di Konstantinopel, lalu ditiru oleh raja-raja Turki Osmani. Baik di zaman Byzantium atau setelah tradisi kejam itu ditiru orang Islam, banyak juga muncul orang-orang berbiri yang tampil ke muka gelanggang kepahlawanan. Di kerajaan Byzantium terkenal pahlawan Narsis yang gagah berani. Dalam sejarah Islam terkenal nama orang kebiri bernama Kafur al-Ikhshidi di Mesir. Meskipun dia orang kebiri, dia telah sanggup mendirikan sebuah kerajaan. Kemudian budak-budak hitam negro yang dijarah di kampung-kampung telah dipotong alat kelaminnya, lalu dijual ke istana-istana sultan-sultan guna penjaga haram. Kononnya sampai abad ke-18 di Istanbul, pelaku-pelaku di opera kerajaan ialah biduan-biduan laki-laki kebiri berpakaian perempuan. Bahkan sampai kepada permulaan abad ke-19, bahkan perkara ini sampai kepada permulaan abad ke-19. Pengawal istana Pope di Vatikan terdiri dari orang-orang kebiri. Orang yang terkenal di antara mereka ialah orang kebiri yang bernama Verinali. Oleh sebab itu, kalau kita masih mendapati orang-orang kebiri menjadi pegawai Kaabah dan makam Rasulullah SAW di Madinah, haruslah kita ketahui bahawa ini adalah sisa-sisa tradisi usang dan asing yang dimasukkan ke dalam Islam, yang termasuk daftar perkara yang wajib kita habiskan juga. Kemudian datanglah ujung ayat yang tegas dari ayat ini. Dan barang siapa yang mengambil syaitan menjadi pelindung selain dari Allah, sesungguhnya rugilah dia, rugi yang senyata-nyata sekali. Ujung ayat 119. Dengan inilah dikunci ayat itu, ayat yang menerangkan betapa jahat
siasat syaitan yang memperdayakan hamba-hamba Allah dengan melalui berbagai pintu, bukan saja pintu kejahatan, bahkan pintu ibadat kepada Tuhan dicampurkannya juga, sehingga orang tersesat. Setelah sesat, nescaya rugi di dunia dan rugi di akhirat. Usia habis dengan percuma dan sukar membebaskan diri daripada apabila telah jatuh. Kemudian ditambahkan lagi bagaimana syaitan mengatur siasat penyiasatan itu. Syaitan akan memberi janji kepada mereka. Pangkal ayat 120. Menjanjikan keuntungan yang menarik hati padahal membawa rugi. Menjanjikan hari hadapan yang membawa bahagia padahal celaka. Mengkhayalkan petunjuk padahal sesat. Dijanjikan oleh syaitan akan kaya asal mau berjudi, padahal melarat jadinya, dan akan memenuhi mereka dengan angan-angan, khayal yang tidak menggantung asap. Seumpama orang yang berkhayal akan kaya raya apabila memasang loteri, padahal harga hanya berhabis harta, sehingga banyaklah orang yang mati kerana angan-angan belaka. Sebab itu ditegaskan Tuhan di ujung ayat, dan tidak ada yang dijanjikan syaitan kepada mereka itu selain tipu belaka. Ujung ayat 120. Pujuk rayu syaitan itulah tipu belaka, guna menyesatkan para hamba Allah dari jalan yang lurus. Di sinilah perlunya kesanggupan seseorang membenting dirinya dengan kekuatan iman dan akidah kepada Ilahi. Sebab tempat berlindung hanya Tuhan, lain tidak. Maka datanglah ancaman Tuhan pada orang-orang yang mau mengikuti tipuan syaitan itu. Mereka itu, iaitu orang-orang yang mau mengikut segala tipuan dan rayuan syaitan tadi, tempat kembali mereka ialah Jahanam. Kerana sudah nyatalah bahawa dalam hati kecil seorang yang telah mempersekutukan syaitan dengan Tuhan itu masih terasa bahawa dia telah terlanjur, tetapi dia tidak mempunyai ketabahan hati buat berjuang membebaskan diri dari pengaruh syaitan itu, dan tidaklah akan mereka dapati tempat mengelak dari sana. Ujung ayat 121. Kemana mereka akan lari, padahal langkah mereka menuju ke sana. Tempat lari atau tempat mengelak dari Jahanam hanya dapat ditempuh dalam kehidupannya sekarang. Itulah sebab dari sekarang pula Allah memberi peringatan ibarat orang menanak nasi. Dari semula Tuhan telah memberi ingat supaya hati-hati memasaknya. Air jangan terlalu banyak, padahal dilalaikan juga. Kemudian setelah periuk dibuka, bukan nasi yang bertemu, melainkan bubur. Siapa yang salah? Dan orang-orang yang beriman dan beramal soleh akan kami masukkan ke dalam syurga-syurga. Pangkal ayat 122. Bukan hanya satu syurga, tetapi banyak syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai sebagai lambang dan kemakmuran dan kesuburan. Kekal mereka di dalamnya selama-lamanya, tidak akan pindah-pindah lagi dan tidak akan mati-mati lagi. Janji Allah yang benar berubah dengan janji syaitan tadi, sebab janji syaitan hanya tipu daya belaka. Dan siapakah lagi selain dari Allah yang lebih benar perkataannya? Ujung ayat 122. Kalau Allah yang sudah menjanjikan, apakah lagi yang meragukan hati? Sedang yang dianjurkan bukanlah yang jahat, melainkan yang baik, iaitu iman dan amal soleh. Sedangkan sebagai manusia berbudi, berakal, amal soleh, kerja yang baik jugalah yang menjadi cita-cita manusia. Apatah lagi kalau ada dorongan lagi dari Tuhan dan ada pula janjinya. Kalau tidak yang baik yang akan kita kerjakan dalam dunia ini, apakah lagi yang akan kita kerjakan? Mungkinkah akal murni kita berbuat yang jahat kalau bukan perdayaan syaitan? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.
wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim.